Kalau tengoklah very crunchy, dia punya layer tu very puffy. Ah, sedap. Isaac Coastman TV. Assalamualaikum. Terima kasih kerana masih lagi menonton channel Isaac Coastman TV. Baiklah, macam apa yang korang dapat tengok dekat depan aku ni. Hari ni aku akan cuba segigi dua pastry dari KLCG. Mungkin ada korang yang tak tahu KLCG sekarang ni viral teruk, beratur panjang gila. Aku baru ada kesempatan nak cuba dan aku beli juga pastry-pastry yang lain. Yang ni dia punya cream brulee, croissant dengan cream. Ni dia punya yang famous lah, crumboloni tu. Kita ada cheese cup dan dia punya puff pastry. Perut kelapa gila, tak sabar nak cuba. Makanan viral ni, kita tengok sedap ke tak? So jom, jom tengok aku. Dalam video ni aku akan bagi tahu juga berkaitan dengan KLCG dan crumboloni ni tips. Kalau korang nak beli, kita cuba crumboloni. Yang ni pistachio, sekarang ni dia tak ada banyak perisa lah, tak tahu kenapa. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Macam kalau tengok lah, very crunchy. Dia punya layer tu very puffy. Sedap. Cuma rasa pistachio ni macam muak sikit. Crunchy. Inti dia pun banyak, tak kekut. Pertama sekali dekat KLCG ni, kalau korang nak beli yang crumboloni tu, maksimum 2 piece sahaja korang boleh beli seorang. Dan lepas cuti sekolah tadi, tak ramai lah beratur, korang boleh cubalah. Baiklah, seterusnya ni, cream brulee. Ya Allah, nampak sedap betul. Sebakul dia punya cream brulee tu. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap lah. Bismillah. So basically yang tengah tu dia punya macam egg tart lah, dan dia pakai pastry untuk balut. Bismillah. Dop. Egg tart. Tapi atas dia macam ada cream brulee lah. Bismillah. So tapi mahal juga ni, lagi mahal daripada crumboloni ni. Cuci pelet dulu. Bismillah. Kopi dia pahit sikit, terbakar sikit. Baiklah, seterusnya dia punya croissant. Dalam dia ada cream dan strawberry. Dia macam dah letak jam strawberry juga. Bismillah. Sedap. Croissant dia gebu lah. Sila yang buah. Bismillah. Strawberry masam.
Okay, seterusnya dia punya Danish pastries. Dia dah ada buah tu lah. Bismillah. Ini biasa je. Untuk yang tak pernah pergi KLCG ni, dia ada dua line. Line dine in dan line bungkus. Take away. Kalau korang ada bungkus, korang make sure line yang betul lah. Make sure korang dah tahu nak makan apa. Dan kalau hujung minggu tu memang ramai. Okay. So kalau korang tak nak ramai sangat, datang weekdays. InsyaAllah okay. Bismillah. Seterusnya cheese flower cup. Sekali tengok ni aku rasa dia macam cheese tart lah, cuma dia pakai apa pastry punya puff tu lah, apa croissant punya apa benda croissant shit. Bismillah. Basically croissant punya pastries tu dia balut-balut, lepas tu dia letak apa cream cheese, ada rasa macam masam-masam sikit, lemon kot. Meletus, memang penuh cheese kat dalam dia. Bismillah. Sweet ni. Kopi dia ni tak sedap. Thank you.